Boroi bukanlah satu dosa. Makan banyak bukan satu dosa. Tapi mengata orang perut boroi dengan tujuan menghina dan nak jual video perut berketak, ha, yang tu baru dosa. S Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang jika ada video-video yang bermanfaat. insya Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, isu viral yang melibatkan kenyataan seorang pempengaruh uh, influencer mengenai ungkapan berhenti sebelum kenyang memperlihatkan satu masalah besar dalam masyarakat Islam hari ini. Masalah apa? Masalah sikap bermudah-mudahan dalam menyandarkan kata-kata tertentu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tanpa sebarang penelitian dan juga semakan terlebih dahulu. Apabila orang tegur dia pula uh, dan dalam kes ni apabila ada seorang ustaz pula pergi tegur dia uh, mengatakan bahawa ungkapan tersebut bukan hadis yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, individu berkenaan melenting bagi mempertahankan kendirinya dengan alasan bahawa maksud dia baik, nasihat itu selari dengan kesihatan lah. Dan uh, dakwaannya, sebahagian ulama' juga kononnya menyebarkan hadis berkenaan kerana hadis itu bukannya hadis yang palsu. Ia adalah hadis yang baik. Namun, daripada sudut disiplin ilmu hadis, hujah-hujah seperti ini sangat bermasalah, goyang dan tidak kukuh. Dan perlu diperbetulkan secara akademik dengan tuntas. Sahabat-sahabat, perlu ditegaskan bahawa dalam Islam kebaikan sesuatu perkara tidak menghalalkan pendustaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan dalam ilmu hadis perkara paling utama ialah memastikan sesuatu ucapan itu yang disandarkan kepada baginda Nabi SAW benar-benar datang daripada baginda sebelum kita nak nisbahkan ia kepada baginda Nabi SAW. Bahkan Nabi SAW sendiri memberi ancaman yang sangat keras terhadap hal seperti ini. Nabi kata man kadzdzaba alayya Muta'amidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sesiapa berdusta atas namaku dengan sengaja, maka siaplah tempatnya di dalam api neraka. Hadis ini adalah hadis yang sahih mutawatir hadis Ibnu Bukhari dan juga Muslim. Sahabat-sahabat, hadis ini menjadi asas terbesar dalam bab memelihara sunnah bagi dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada diselewengkan. Imam An Nawawi rahimahullah menegaskan bahawa ancaman ini termasuk dalam dosa besar kerana pendustaan terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan seperti pendustaan terhadap manusia biasa. Bahkan ia merosakkan agama dengan sangat teruk. Lebih daripada itu, Allah Subhanahu Wa Taala sendiri pun telah memberikan amaran agar tidak bercakap tanpa sandaran ilmu. ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمعه والبصر والفؤاد كل اولائك كان عنه مسؤولا Jangan sebut sesuatu perkara yang kamu tidak ada pengetahuan berkaitan tentangnya kerana pendengaran, pelihatan dan jantung hati kamu akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Al-Isra ayat 36. Sahabat-sahabat, ayat ini menjadi prinsip bahawa setiap dakwaan agama mesti dibina atas ilmu. Dia tak boleh atas sangka-sangkaan atau sekadar dengar orang cakap sahaja. Yang kedua, kenyataan bahawa Ramai ulama menyebarkan hadis ini kerana ia adalah hadis dhaif bukannya hadis pun. Ah, ha, yang ni pun tidak boleh dijadikan sebagai alasan, alasan untuk bermudah-mudahan. Dalam ilmu hadis, hadis dhaif mempunyai perbahasan panjang dan juga kategori-kategori yang banyak. Dan para ulama hanya membenarkan penyebaran hadis dhaif dalam ruang dan lingkup tertentu berserta dengan syarat-syarat tertentu, serta tidak sekali-kali digunakan untuk menetapkan sesuatu hukum dan disebarkan tanpa penjelasan status hadis berkenaan dengan jelas. Imam Muslim rahimahullah meletakkan satu bab khusus dalam Muqaddimah Sahih Muslim mengenai haram meriwayatkan hadis yang tidak sahih tanpa penjelasan. Beliau menyebutkan bahawa orang yang menyampaikan riwayat palsu atau lemah tanpa ilmu termasuk dalam golongan pendusta atau pembohong secara tidak langsung. Imam Ibn Sirin rahimahullah disebut inna hadzal 'indin fa'nzhuru amman ta'khuduna dinak. Sesungguhnya ilmu ini adalah agama. Maka ili lihatlah daripada siapa kamu mengambil agama kamu. Anda rujuk dalam Muqaddimah Sahih Muslim. Sahabat-sahabat, kata-kata Ibn Sirin ini menunjukkan bahawa periwayatan bukan hanya sekadar kata-kata itu baik. Tetapi ia adalah persoalan fakta yang benar disebut secara benar dengan dalil dan hujah. Ia perlu selari. Aniyatul salihah la tuslihul amalul fasid. Niat yang baik tidak menghalalkan perbuatannya bermasalah. Dalam kenyataan lain disebut, Aniyatul salihah la tubarul wasilatul ma niat yang baik tidak dapat menghalalkan cara yang bermaksiat sahabat-sahabat kata-kata berhenti sebelum kenyang mungkin benar sebagai satu nasihat kesihatan tapi yang ni sahabat-sahabat kena rujuklah pakar-pakar perubatan dietitian dan sebagainya mereka lebih tahu berkaitan hal ini berbanding ustaz-ustaz tetapi ia tidak boleh disebut sebagai hadis Nabi SAW tanpa sebarang bukti daripada kitab-kitab hadis pun begitu prinsip sederhana dalam makan memang terdapat dalam nas-nas yang sahih antaranya adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh sahabatnya iaitu Al Miqdam bin Ma'dikh Karib kata dia tidak ada bekas yang dipenuhi oleh anak Adam yang lebih buruk daripada perutnya cukuplah bagi anak Adam beberapa suapan yang dapat menegakkan tulang belakangnya. Jika nafsunya menguasainya untuk makan lebih, maka hendaklah sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman dan sepertiga untuk nafas. Hadis ini sahih, riwayat Ibn Majah dan juga imam-imam hadis yang lain. Sahabat-sahabat, hadis ini cukup dan sudah mencukupi untuk menjadi hujah tentang kesederhanaan di dalam makan. Maka tak perlu untuk mencipta atau menyandarkan ungkapan lain yang tidak sabit daripada baginda Nabi SAW. Sahabat-sahabat, di dalam kenyataan influencer berkenaan disebutkan juga ulama uh, Boroi ulama gemuk ini adalah kata-kata yang sudah tergelincir daripada adab-adab yang diajarkan oleh agama. Allah larang keras tak memperolok-olokkan apatah lagi buat body shaming. La yaskhar qaumun min qaumin. Janganlah sesuatu kaum memperolok kaum yang lain. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-11. Sahabat-sahabat, perbezaan pendapat ataupun teguran tidak boleh membawa kepada penghinaan peribadi. Cukuplah dengan nasihat tapi elakkan menyebutkan perkataan yang tak sesuai. Apatah lagi perut boroi bukanlah satu dosa. Makan banyak bukan satu dosa. Tapi mengata orang perut boroi dengan tujuan menghina dan nak jual video perut berketak, ha, yang tu baru dosa. Sahabat-sahabat, influencer berkenaan dia mengaku. Dia kata dia bukan ustaz. Jadi tolonglah jangan nak buat hukum mengalahkan ustaz pula. Seseorang yang mengaku bukan ustaz lebih patut untuk berhati-hati daripada berbicara atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala perintahkan, Allah Taala dah sebut fasalu al in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang tahu, orang yang berilmu apabila kamu tidak tahu. Di dalam bab hadis ada ulama nya. Di dalam bab kesihatan ada ulama'nya. Dalam bab diet ada ulama' dia. Anda boleh rujuk dalam surah an nahl ayat 43. Maka apabila menibatkan hadis, jalan selamat ialah semak sebelum sebar. Tak apa kalau hang tak tahu. Tak apa kalau kamu tidak tahu. Tapi jangan sebarkan sesuatu yang kamu tidak tahu dan buat-buat pandai seolah-olah tu adalah kenyataan yang sebenar dan telah dituntut ilmu itu sejak tahun lama. Sahabat-sahabat, kita juga faham kadang-kadang sesuatu yang kita dapat uh, kefahaman berkenaan ia sebenarnya juga perlu dicabar ramai guna kata-kata Umar terhadap orang yang gemuk untuk menghina orang gemuk yang lain sedangkan kata-kata Umar Al-Khattab itu adalah nasihat yang sangat khusus kalau kita tengok balik apa yang disebutkan oleh Umar maka ia bersandar kepada ibadat bersandarkan kepada kesihatan tidak langsung nak, nak menjatuhkan orang dengan body shape tak ada disebut ulama boroi ulama buruk dan sebagainya sahabat-sahabat antara perkara keliruan utama yang melatari polemik ini ialah dakwaan bahawa Islam mengajar supaya berhenti makan sebelum kenyang. Sebagai satu prinsip mutlak, yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak kata bahawa Islam memang suruh berhenti makan sebelum kenyang. Kalaulah kita makan sampai kenyang seolah-olah itu bukan daripada ajaran Islam. Bahkan terdapat satu ungkapan yang sering dinukilkan sebagai hadis. Mereka kata itu adalah hadis dhaif. Nahnu qaumun la na'kul hatta naj'u' wa idza akalna la nashba'. Kami adalah satu kaum yang tidak makan melainkan ketika lapar dan apabila kami makan kami tidak akan makan sampai kenyang. Kerana Kononnya, ini adalah hadis Nabi SAW. Tapi menariknya, konon hadis ini tak ada pun. Tapi menariknya, yang dikatakan hadis ini, bila disemak-semak, tidak ada pun di dalam kitab-kitab utama ilmu hadis yang disebut dalam bahasa uh, hadisnya masadirul masadir al asliyah hampir carilah sahih bukhari ke sahih, sahih muslim ke sunan abu daud ke sunan tirmizi ke sunan an-nasai ke sunan ibnu majah ke musnad ahmad ke muwatta malik ke ataupun sunan ad-darimi ke semuanya tidak meriwayatkan lafaz nahnu qaumun la naqul hatta naju wa idza akalna la wa idza akalna la nashba sehingga mengatakan ia adalah hadis nabi sallallahu alaihi wasallam justru itu sahabat-sahabat ulama hadis seperti Al-Albani rahimahullah dalam kitabnya silsilah hadis sahihah uh, demikian juga Ibn Bas demikian juga Ibn Taymiyah dan juga Syekh Osman Khamis yang kalau kita kata ulama yang terkini menyatakan bahawa ia bukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang mungkin keliru dengan kenyataan daripada Ibn Bas yang mengatakan bahawa hadis ini adalah daif. Tetapi kenyataan dakwaan daripada Ibn Bas itu membawa maksud ia tidak sahih kerana lawan kepada hadis sah lawan kepada hadis sahih adalah hadis daif. Hadis daif berat, hadis daif ringan, hadis palsu itu semua di dalam kategori hadis yang daif. Sahabat-sahabat, fokus sebenar Bukanlah sama ada nasihat tersebut atau baik, baik ataupun buruk. Saya yakin nasihat untuk menjaga kesihatan, tidak makan berlebihan, ia adalah nasihat-nasihat yang baik. Tetapi ada dua persoalan yang asli. Pertama, adakah Islam mewajibkan kita berhenti makan sebelum kenyang? Dan yang kedua, adakah Nabi SAW serta para sahabat bagi dan Nabi yang berada di bawah tarbiyah pendidikan langsung bagi dan Nabi SAW tidak pernah merasai kekenyangan? Ini dua persoalan penting. Sedangkan hakikatnya terdapat banyak hadis sahih yang menunjukkan bahawa kenyang itu dibolehkan bahkan berlaku dalam kehidupan baginda Nabi SAW sendiri dan kehidupan para sahabat baginda. Antaranya adalah kisah yang sangat popular Abu Hurairah radhiyallahu anhu ketika baginda Nabi SAW suruh dia untuk minum susu berulang-ulang kali sehingga dia dah kenyang sangat-sangat dan tak mampu untuk nak tambah lagi minuman berkenaan. Dan peristiwa itu diriwayatkan di dalam kitab yang sangat sahih iaitu kitab sahih Al-Bukhari di dalam kitab kitab riqa di dalam hadis berkenaan Nabi SAW bersabda duduk dan minumlah kata kepada Abu Hurairah lalu Abu Hurairah kata lalu Abu Hurairah cerita saya pun duduk dan minum baginda berkata lagi minumlah maka saya pun minum lagi maka saya minum lagi baginda tidak berhenti menyuruh Abu Hurairah untuk minum sehingga Abu Hurairah kata saya tidak mahu lagi Demi Tuhan yang engkau mengutuskan dengan kebenaran, saya tidak mendapati bahagian dalam badanku yang boleh menerima minuman lagi. Baginda berkata, berikanlah kepadaku. Lalu Abu Hurairah pun memberikan bekas minuman itu kepada Nabi SAW dan baginda Nabi SAW bertahmid, membaca basmalah dan meminum lebihan susu tersebut. Sahabat-sahabat, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ketika syarahkan hadis ini, menyimpulkan beberapa faedah penting. Antaranya, boleh makan atau minum sehingga kenyang bahkan sampai ke tahap maksimum pun, namun perbuatan sebut tidak digalakkan uh, berlaku secara berterusan kerana boleh membawa kepada kemalasan dalam ibadat dan beliau juga menegaskan bahawa orang yang berada dalam keadaan kelaparan dibolehkan makan sehingga kenyang. Anda boleh rujuk dalam kitab Fathul Bari Syarah Sahih Al-Imam Al-Bukhari. Buku Sahih Al-Bukhari uh, tujuh jilid yang diterjemahkan kepada bahasa Malaysia saya dan juga tim telah terjemahkan dan sahabat-sahabat boleh dapatkan dan cuma saya nak maklumkan tok sangat-sangat terhad tinggal 20 set saja. Siapa cepat dia dapat untuk 20 set berkenaan. Selain itu sahabat-sahabat, hadis Abu Talhah dan Ummu Sulaim radhiyallahu anhuma yang menceritakan bahawa jamuan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat yang menggali parit ketika perang Khandaq juga sangat jelas dalam hal itu. Dalam hadis tersebut disebutkan berulang kali para sahabat Nabi makan sehingga kenyang dan jumlah mereka mencecah 80 orang dan kesemuanya kenyang. Imam Bukhari sendiri meletakkan hadis ini di bawah tajuk bab orang yang makan sehingga kenyang seolah-olah ingin menegaskan keharusan perkara berkenaan secara jelas. Sahabat-sahabat hadis-hadis yang kita sebut tadi menunjukkan bahawa Nabi SAW mengambil kira keperluan fizikal para sahabat yang melakukan kerja berat dan memerlukan tenaga yang cukup banyak. Bahkan Ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha sendiri menyatakan bahawa Nabi SAW pernah merasai kekenyangan hasil makanan asas seperti tamar dan juga air. Sebagaimana yang diriwayatkan dalam sahih Al-Bukhari dalam kitab al-at'imah. Sahabat-sahabat para ulama juga menjelaskan bahawa larangan makan sehingga kenyang yang disebutkan dalam sebahagian nas bukanlah larangan mutlak tetapi merujuk kepada keadaan kenyang yang melampau sehingga memudaratkan tubuh badan atau melemahkan ibadah. Itulah pendapat yang dipilih oleh ulama seperti al-Qastalani dan dan juga al-Qanuji. Ramadan bakal tiba. Inilah masa terbaik untuk tambah ilmu, baiki akidah kita dan hidupkan amalan sunnah setiap hari. Sahabat-sahabat, kami di Santai Ilmu Publication sediakan kombo Ramadan khas yang mengandungi 5 buah buku pilihan. Yang pertama, buku zikir dan doa Rasulullah SAW sepanjang hari. Kita boleh bawa mana-mana zikir pagi, petang dan juga malam. Demikian juga buku inilah Islam yang semestinya difahami. Buku 267 doa dan zikir harian. Buku akidah asyairah mengenali akidah asyairah jalan mudah menuju kebenaran demikian juga buku imam-imam mazhab yang ditulis oleh Syekh Salman Al-Audah dan direkomendkan oleh Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin kelima-lima buah buku ini sahabat-sahabat harganya ialah RM161.30 tetapi sempena promosi Ramadan anda boleh dapatkan kesemua lima buah buku ini dengan harga RM149 sahaja sekali lagi saya ulang RM149 sahaja dan lebih menarik anda juga akan menerima percuma ibu sunnah versus bid'ah ah Ramadan al-mubarak yang bernilai RM15. Terhad WhatsApp saya sekarang untuk buat tempahan dan pastikan Ramadan kali ini dipenuhi dengan ilmu dan amal yang saleh.